Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Syed Yusri bin Syed Isa atau lebih dikenali dengan Mr. Syed. Jom masuk ke kelas Mr. Syed. #ilmu yang diamalkan. Jangan lupa like, share, subscribe channel Mr. Cikgu. Bahan berasid, beralkali dan neutral. Selain menggunakan kertas litmus, kita juga boleh menguji sifat sesuatu bahan melalui deria rasa dan sentuhan. Kalau tak ada kertas litmus, seperti sekarang ni di musim PKP ni, kertas litmus ada di sekolah kan. Tapi adik-adik boleh tahu sesuatu bahan tu berasid, beralkali dan neutral dengan melalui deria rasa dan sentuhan. Lemon ini berasa masam. Okey. Kita tengok lemon itu berasa masam. Apabila diuji pada kertas litmus biru, ia bertukar menjadi merah. Tapi pada kertas litmus merah tiada perubahan. Kubis ini berasa pahit. Okey, apabila diuji pada kertas litmus biru, tiada perubahan. Diuji pada kertas litmus merah, menjadi biru. Air minuman ini tawar. Tak ada rasa tawar tu. So, kita tengok perubahan kertas litmus, tiada perubahan pada kertas litmus merah dan biru. Okey, ini melalui deria rasa. Kita boleh rasa bahan yang bersifat ataupun berasid berasa masam. Okey, bahan yang beralkali berasa pahit dan bahan yang tiada rasa apa-apa ataupun tawar merupakan bahan neutral. Okey, kebanyakan bahan berasid berasa masam dan perit apabila disentuh. Manakala kebanyakan bahan beralkali berasa pahit dan licin apabila disentuh. Ingat ya, kalau bahan tu berasid, dia masam dan perit bila disentuh. Tetapi kalau bahan tu beralkali, dia berasa pahit dan licin apabila disentuh. Bahan neutral pula mempunyai pelbagai rasa seperti tawar, manis dan masin. Ingat, kalau benda tu neutral, dia ada rasa tawar, manis dan masin. Neutral, rasanya tawar, manis dan masin. Bahan neutral berasa licin serta kesat apabila disentuh. Bagaimanakah pula dengan air kopi? Air kopi ini berasa pahit, tetapi apabila diuji dengan kertas litmus biru, warnanya berubah menjadi merah. Tengok cikgu tu kata apa. Tidak semua bahan yang berasa pahit bersifat alkali dan tidak semua bahan yang berasa masam adalah bersifat asid. Adakah rasa dan sentuhan boleh jadikan penunjuk bagi sesuatu bahan asid, alkali dan neutral? Mengapa? Ada boleh, ada tidak boleh. Ada yang kenapa? Kerana ada yang tidak tepat. Adik-adik boleh selesaikan aktiviti dalam buku aktiviti dalam halaman 72 hingga 74. Sifat bahan berasid. Lakukan 3 ujian terhadap bahan berikut untuk menentukan sifat bahan berasid. Catatkan keputusan dalam jadual di bawah. Ingat ya adik-adik, bahan berasid dia berasa masam apabila dirasa menggunakan deria rasa dan bila disentuh dia akan berasa sedikit perit.
Okey, bahan-bahan yang kita gunakan. Jus asam jawa, air teh, kicap. Langkah-langkah. Ujian 1. Uji bahan di atas menggunakan kertas litmus merah dan biru. Okey. Ujian 2. Rasa sedikit bahan yang diuji dengan lidah. Awas ya, jaga-jaga. Ujian 3. Sentuh dengan hujung jari bahan yang diuji. Jom kita lihat. Jus asam jawa. Jus asam jawa, apa rasa dia? Masam kan? Masam bermaksud dia bersifat asid. Dan dia asbirah. Ingat, asbirah. Tulis kat sini, asbirah. Asbirah bermaksud, kalau kertas litmus merah, akan menjadi merah juga. Biru menjadi merah sebab dia asbirah kan. Ujian 2 itu ujian yang menggunakan kertas litmus. Ujian 2 rasa sedikit dengan menggunakan lidah. Ujian 2 jus asam jawa rasa masam. Disentuh dengan jari, perit. Okey. Kita tengok pula air teh. Air teh ada rasa apa? Tawar. Kan? Okey. Ada rasa manis. Okey. Ada rasa pahit. Okey. Kat sini kita anggap air teh tu dia tak kata letak gula kan. So air teh tu rasa pahit. Pahit bermaksud adalah alkali. Alkali bermaksud dia al-meru. Air teh. Kalau al-meru, merah bertukar menjadi biru untuk ujian kertas litmus. Kalau kertas litmus biru, okey, masih lagi biru. Okey. Ujian 2. Rasa dengan lidah. Air teh yang tak letak gula akan rasa apa? Pahit. Okey. Bila diletakkan, kita uji dengan sentuhan, dia rasa licin sedikit. Kicap. Kicap ada manis, ada masin, kan? So, dia adalah neutral. Neutral bermaksud bila kita uji dengan ujian kertas litmus, tiada perubahan. Merah masih lagi merah, biru masih lagi biru. Ujian 2, rasa dengan lidah. Kicap manis ada, masin pun ada. Ikutlah yang mana yang kamu kicap yang ada. Okey, rasa licin. Sifat umum bahan berasid. Perubahan kertas litmus, ingat, kalau asid, asbirah. Okey, perubahan kertas litmus, biru bertukar menjadi merah. Rasa masam. Sentuhan perit. Okey. Bolehkah kita menentukan sifat bahan berasid hanya melalui sentuhan dan rasa? Tidak, kerana kurang tepat. Dan bukan semua rasa masam adalah berasid. Sifat bahan beralkali. Lakukan 3 ujian terhadap bahan berikut untuk menentukan sifat bahan beralkali. Catatkan keputusan dalam jadual di bawah. Okey, ingat ya, kalau beralkali, ia rasa pahit dan licin. Okey, bahan-bahan yang digunakan, larutan kapur sirih, jus sawi, jus pucuk betik. Okey. Ujian 1. Uji bahan di atas menggunakan kertas litmus merah dan biru. Ujian 2. Rasa sedikit bahan yang diuji dengan lidah. Ujian 3. Sentuh dengan hujung jari bahan yang diuji.
Okey, kita tengok bahan yang pertama, larutan kapur sirih. Larutan kapur sirih, ingat, dia ada bersifat alkali. Alkali bermaksud dia almeru. Okey, almeru bermaksud bertukar kepada merah kepada biru. Kalau kita gunakan kertas litmus merah, biru tiada perubahan. Ujian 2, rasa dengan sedikit lidah. Awas ya. Pahit. Pahit. Ujian 3, sentuh dengan hujung jari. Licin. Jus sawi. Jus sawi tawar. Kalau jus sawi tawar. So tawar ni bersifat neutral. Kalau neutral, ujian kertas litmus ada perubahan? Tiada perubahan. Merah masih lagi merah. Biru masih lagi biru. Okey. Ujian 2, rasa dengan lidah. Tawar. Licin. Jus pucuk betik. Alkali sebab dia rasa pahit. So dia adalah almeru. Almeru apabila kita gunakan kertas litmus merah, ia akan bertukar menjadi biru. Kalau kertas litmus biru akan kekal sama biru. Rasa pahit dan licin. Sifat umum bahan beralkali. Ingat ya. Almeru. Alkali merah kepada biru. So, perubahan warna kertas litmus merah bertukar kepada biru. Rasa pahit. Sentuhan licin. Okey. Bolehkah kita menentukan sifat bahan beralkali hanya melalui sentuhan dan rasa? Mengapa? Tidak. Kurang tepat kerana kurang tepat dan bukan semua rasa pahit adalah beralkali. Sifat bahan neutral. Lakukan 3 ujian terhadap bahan berikut untuk menentukan sifat bahan neutral. Catatkan keputusan dalam jadual di bawah. Bahan yang kita gunakan, ingat sebelum tu, bahan untuk neutral, tiada rasa, tawar dan dia licin. Lepas tu dia manis ataupun masin rasa dia. Lakukan 3 ujian terhadap bahan berikut untuk menentukan sifat bahan neutral. Bahan yang kita gunakan adalah larutan garam, larutan gula, air mineral. Ujian 1, uji bahan di atas menggunakan kertas litmus merah dan biru. Ujian 2, rasa sedikit bahan yang diuji dengan lidah. Ujian 3, sentuh dengan hujung jari bahan yang diuji. Jom kita lihat. Larutan garam, garam rasa apa? Masin. Gula rasa manis. Air mineral rasa tawar ataupun tiada rasa. Kalaulah benda tu semuanya neutral dan ada rasa masin, manis dan tawar, apabila menggunakan kertas litmus, dia tiada perubahan. Maksudnya kertas litmus merah masih lagi merah, biru masih lagi biru untuk larutan garam. Ujian 2 ia akan rasa masin. Ujian 3, air larutan garam licin. Manis larutan gula. Larutan gula, kertas litmus merah masih lagi merah. Kertas litmus biru masih lagi biru. Rasa manis. Dan ujian 3, licin. Air mineral tiada rasa. Okey, kertas litmus merah masih lagi merah. Kertas litmus biru kekal biru dan rasa tawar dan licin. Okey. Perubahan sifat umum bahan neutral. Perubahan warna kertas litmus. Okey, berlaku perubahan warna ataupun tidak berlaku perubahan warna. Tidak berlaku perubahan warna. Rasa tawar, manis
masin. Bolehkah kita menentukan sifat bahan neutral hanya melalui sentuhan dan rasa? Mengapa? Tidak, kerana kurang tepat dan bukan semua rasa masin, manis dan tawar adalah neutral.